tu? Pakun. Seketika dan speaker membaca. Speaker betul. Alfa. Puan order. Dato' Speaker, Sungai Tani tak pakai mask. Puan order. Tolong. Dato' Speaker, Sungai Tani tak pakai mask. Ahli Parlimen, saya minta Puan order ambil tindakan. Masa Puan order dah habis. Alhamdulillah. Dato' Speaker, Sungai Tani tak pakai mask. Habis. Mana ada masa pun order. Order sampai saya minta bagi lawan sekejap saja. Bila masa dalam mesyuarat? Ini saya tak buat. Dato' Speaker, point of order boleh dibangkitkan bila masa dalam mesyuarat. Mana boleh tolak point of order? Masa untuk point of order. Just one point. One point. Dan semua ahli dewan yang mulia. Point of order. Dato' Speaker, just yang one point. Yang Mahmat tengah baca Al-Fatihah ya? Just tak boleh tolak permintaan point of order. Saya dah dengar dah sejam 20 seconds. 20 saat. Daripada pihak kami. 20 saat. Saya tanya dengan elok-elok itu saja. Ini penting.